Dunia tanpa matematik adalah umpama kereta tanpa enjin. Sebenarnya, hanya 3 digit yang menggerakkan dunia, iaitu 3, 6 dan 9. Pelik tak kenyataan ini? Yang lebih peliknya, ini adalah pendapat seorang ahli fizik terkemuka iaitu Nikola Tesla. Nikola Tesla, siapakah beliau? Nama ini bukanlah asing bagi yang meminati ilmu fizik. Tetapi bagi yang bukan, anda pasti ternganga melihat jumlah sumbangan beliau. Hampir 80% daripada teknologi kini adalah sumbangan beliau, seperti arus ulang-alik, kuasa elektrik 3 fasa, gergelung Tesla, alat kawalan jauh, lampu neon dan banyak lagi lah. Tesla sentiasa dijolok dengan gelaran futurist, iaitu seseorang yang sentiasa berfikir ke hadapan. Ketika elektrik baru mula diperkenalkan, beliau sudah mula berfikir bagaimana hendak membekalkan elektrik tanpa wayar. Jadi, apabila Tesla obses dengan 3 digit ini, ramai yang percaya digit itu mempunyai satu magis untuk mengawal dunia. Jadi, apakah rahsianya? Saya nak terangkan satu daripada teori yang popular. Katakan, kita menulis nombor 1 hingga 9 dalam satu bulatan dan menggunakan proses penggandaan. Bermula dari nombor 1, darab dengan 2, hasilnya 2. Jadi, kita gerakkan satu anak panah dari 1 ke 2. Kemudian, 2 darab 2 menjadi 4. Jadi, anak panah bergerak ke 4. Cuba perhatikan pergerakan anak panah ini apabila kita sambung proses ini. Darab lagi 2 kepada 8. Kemudian, 8 darab 2, hasilnya 16. Di sini, kita akan ambil jumlah digit, iaitu 1 tambah 6 ialah 7. Teruskan lagi proses ini, 16 darab 2 menjadi 32. Jumlah digit ialah 5. Apabila kita sambung lagi proses ini, anak panah akan kembali ke digit 1. Rasa macam biasa tak dengan pola 1, 2, 4, 8 dan seterusnya ini? Ya, ini adalah pola pembentukan sel, iaitu satu sel berpecah kepada 2, kemudian ke 4, 8 dan seterusnya. Jadi, pola ini adalah asas bagi pembentukan semua benda hidup. Teruskan lagi proses penggandaan ini, kita akan mendapat satu pola yang berulang-ulang. Tidak semestinya perlu dimula dengan digit 1. Pilihlah mana-mana 6 digit ini, hasilnya tetap sama. Perasan tak? Dalam proses ini, digit-digit 3, 6 dan 9 langsung tidak terlibat. Di sinilah dipercayai bahawa Tesla yakin 3-3 digit ini adalah bebas dan tidak terikat dengan nombor-nombor yang lain. Kita cuba pula pola nombor 3. 3 darab 2 ialah 6, digandakan menjadi 12 di mana jumlah digit ialah 3. 12 darab 2 ialah 24, jumlah digit ialah 6. Jadi pola yang kedua ini berulang-alik hanya di antara 3 dan 6. Sekali lagi, digit 9 langsung tidak terlibat. Dalam sifir 9 pula, hasil tambah digit adalah sentiasa 9. Jadi, pola nombor 9 adalah sentiasa dirinya sahaja. Dari sini, timbullah satu teori yang mengatakan nombor 9 adalah nombor tunggal yang tidak dikongkong oleh sesiapa. Malah ia bertindak mengawal nombor-nombor yang lain. Hah? Macam mana tu? Lihat ni. 1 tambah 2 tambah 3 tambah 4 tambah 5 tambah 6 tambah 7 tambah 8 ialah 36. Jumlah digit 9. Malah tanpa digit-digit 3 dan 6, jumlah digit masih 9. Pening tak dengan pengiraan ini? Maaf kerana saya akan membuatkan anda berfikir sekali lagi dengan contoh-contoh ini. 60 saat dalam seminit, 60 minit dalam sejam, 24 jam dalam sehari, purata 30 hari dalam sebulan, 365.25 hari dalam setahun, jumlah sudut pada suatu titik iaitu 360 darjah, malah apabila satu bulatan dipecahkan kepada bahagian yang sama, sudut satu bahagian sentiasa berjumlah digitnya sebanyak 9. Tesla percaya terdapat rahsia universal yang bersembunyi di sebalik digit-digit 3, 6 dan 9. Sesiapa yang mengetahui kehebatan digit-digit ini, dia dapat mengawal alam semesta. Tesla dikatakan akan berjalan di sekitar suatu bangunan 3 kali sebelum memasukinya, membersihkan pinggannya dengan 18 helai kain,
dan hanya tinggal di hotel dengan nombor bilik dalam gandaan 3. Setelah beliau meninggal dunia, ramai yang mula mengkaji kebenaran teori ini. Walaupun pada zaman moden kini, teori 369 masih dipercayai dan digunapakai dengan motif untuk menguasai dunia. Secara peribadi, saya beranggap semua ini hanya kebetulan. Ini kerana kepercayaan sahaja tanpa usaha, doa dan tawakal tidak berguna juga. Teori ini berkesan kepada Tesla kerana beliau betul-betul mempraktikkan dalam kehidupan, bukan percaya sahaja semata-mata. Walaupun tidak dihargai semasa hayatnya, Tesla masih disanjung dan disegani sehingga hari ini.